Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan terutamanya um, anak Sarawak. Eh. Hari itu aku nak bercakap sikit eh, saya nak bercakap sikit dan nak menyentuh sikit eh mengenai hal isu yang banyak juga dipera di di uh, dicakap uh, eh di kedai kopi, di surau, di masjid dan sebagainya ya. Eh. Isu ada war-war bahawa um, Premier akan menambahkan jumlah ahli kabinet daripada 11 ke uh, tambah dalam 23 orang lagi lah kalau lebih macam ni. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, eh, kita jangan dengar cakap orang yang masih apa Uh, orang kata asyik berapa oh, betul lah Bukan asyik betul <laughs> Ada rajuk enam Ada oh ada orang setuju Ada orang asyik setuju Jadi kita saya nak ambil jalan tengah eh. uh, Saya cakap pada Sarawak sikit eh. Tuh, maaf eh. Walaupun bagaimanapun <coughs> uh, Pembesaran eh, Ahli kabinet Perlembahan ahli kabinet tu Ini Tidak lain tidak bukan Uh, memerlukan eh? dan diperlukan dan sambil itu untuk diperluaskan dan jika ya bagaimana ya harus diperbesarkan saya akan menyentuh sedikit ya eh? mengenai menteri-menteri uh, dan sebagainya cadangan ya eh? bukan nak mengajar kerajaan negeri Sarawak nak bagi tahu ya eh? kepada mereka yang terlibat eh? soalnya bukan tentang berapa ramai uh, menteri ya eh? Tetapi bagaimana mestinya kerajaan Sarawak benar-benar menyantuni rakyat dan kucing dari kucing ke kapit, dari lawas ke lubuk hantu. Eh? Sarawak bukan sebuah negeri yang kecil. Eh? Ia sebuah wilayah eh? berkeluasan 124,000 km persegi. Eh? 40% lebih besar daripada seluruh semenanjung Malaysia. namun, namun penduduknya hanya 2.7 juta. Maka jebaran kita bukan angka ya, tapi jarak geografi, keberbagaian, etnik dan jurang pembangunan bandar luar bandar. Tuan-tuan dan puan-puan, ya, pertambahan kursi DUN daripada 82 kepada 99 kursi bukan sekadar nombor politik. Ya. Eh. Kena ingat, eh. ia adalah mandat baru, tuntutan baru, tanggungjawab bertentak beran yang semakin berat lebih banyak wakil rakyat, lebih banyak kuasa diwakili, lebih banyak isu tempatan, lebih banyak pembangunan mikro yang perlu dijaga tetapi kabinet kita masih dalam struktur lama, ada menteri yang pegang dua hingga tiga portfolio, sehingga penggulungan mereka dalam dun memakan masa berjam-jam saya bersetuju apa yang dikatakan oleh speaker ya yang Dewan uh, Dun Negeri Sarawak eh. ini tidak mampan ini tidak efisien dan ini tidak mencerminkan segala pentadbiran Sarawak hari ini cuba kita analisisnya bagaimana kita bandingkan dengan Sabah Sabah hanya mempunyai 11 menteri dalam kabinetnya Sabah tidak semena mudahnya menambah menteri kerana terikat dengan perlembagaan negeri mereka memilih strategi lain Strukturan semula portfolio Penambahan asisten minister Dan penyusunan fungsi kementerian Supaya beban tugasan lebih seimbang Sarawak pula dari sudut undang-undang dan MA63 mempunyai fleksibiliti lebih besar. Ya, yeah, kita, kita ingat, kita, kita melihat daripada kacamata MA63. Kita boleh menambah menteri. Kita boleh menambah timbalan menteri. Kita boleh menyusun portfolio mengikut keperluan geografi dan melaksanakan micro governance sehingga peringkat daerah kepencil. Ini kekuatan kita. Ini kelonggaran yang tidak ada di Sabah. Yang kelonggaran ini wajib diguna untuk kepentingan rakyat bukan kepentingan politik. Tuan-tuan dan puan-puan, kenapa kita perlukan memperbesarkan kabinet sebab saiz negeri yang terlalu luas kedua luar bandar memerlukan fokus pembangunan yang khusus ketiga ekonomi serawak berkembang pesat hidrogen, tenaga hijau, karbon, petrochemical, digital, agritech dan 99 adun memerlukan struktur efektif yang seimbang Kelimanya, beberapa kementerian terlalu besar hingga tidak mampu berfungsi secara optimum. Contoh, eh, saya ambil contoh. Eh. Infrastruktur dan equality. Ini contoh, ya, eh. contoh saja. Satu portfolio tetapi memikul beban projek ratusan bilion ringgit. Pendidik, pendidikan, inovasi dan bakat satu kementerian tetapi realiti pendidikan di pedalaman berbeza jauh dari bandar. Pembangunan wanita, masyarakat dan kesejahteraan, portfolio yang mega yang menyentuh jutaan rakyat. Realitinya, kalau sebuah kementerian terlalu besar, menteri tidak mampu memberi fokus kepada semua sektor. Akhirnya, kuasaan pendalaman ketinggalan. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, jadi pembesaran Kabinet Sarawak bukan sekadar tambah menteri sesuka hati, ia mesti strategik. Cadangan kementerian baru, pecahan portfolio misal. Contoh juga, eh, kementerian infrastruktur, infrastruktur luar bandar. Ha, terpisah daripada infrastruktur negeri. Tugas, apa tugas mereka? Jalan kampung, jembatan kecil, bekalan air, solar mini grid, naik taraf sekolah pendalaman. Ya, contoh lagi Kementerian Digital dan Ekonomi Baharu terpisah daripada Komunikasi. Fokus keselamatan siber, hapa eh, skill cloud, pekerjaan digital untuk belia, AI adoption, e-government penuh. Ya, ini antara tugas-tugas mereka. Dan akhirnya Kementerian Utiliti Negeri fokus air, elektrik, ya, grid luar bandar, penyelenggaraan assets. Dan sementara Kementerian Pembangunan Belia dan Bakat eh, uh, berpecah daripada SDI. Fokus industri kreatif, VVET, program pemerkasaan uh, pemaka belia luar bandar. Ya, yeah. sementara Kementerian Wilayah Pendalaman dan Komuniti Adat fokus kepada komuniti Iban, Bidayu, Orang Ulu, Melanau, Pendalaman, Dokumentasi Adat Tanah NCR, Pembangunan Khusus Wilayah Terpencil. Tuan-tuan dan puan-puan, eh, MA63 menekankan satu prinsip utama ya, self determination dan self governance untuk Sabah dan Sarawak. Dalam artikel tersebut ya, adalah ada perenggan 1 senarai negeri, perenggan 2 senarai bersama dengan khas Sarawak. MA perkara 8, MA63 autonomi dalam pentadbiran negeri mesti dipertahankan. Laporan IGC 1962, Sarawak shall have control over its own development priorities. Ini bukan retorik politik, ini hak undang-undang. Maka apabila Sarawak mahu membesarkan kabinet, itu bukan pembaziran, itu bukan berlebihan. Itu adalah perlaksanaan hak autonomi Sarawak berdasarkan MA 63. Dan apabila Sarawak, eh, rakyat luar bandar ya, diberi perhatian melalui kementerian khusus itu adalah pelaksanaan equitable development yang dijanjikan dalam MA63. Tuan-tuan dan puan-puan, pembesaran kabinet bukan untuk menteri ya, eh, bukan untuk politik ya, eh, bukan untuk jutawan. Ya. Eh, ia untuk mempercepatkan pembangunan luar bandar, memudahkan keputusan dasar, mecahkan, eh, memecahkan portfolio mega Mem, memastikan semua kaum dan wilayah mendapat perhatian, perhatian seimbang. Luar pada Sarawak, tidak boleh lagi menunggu 10 tahun untuk air bersih. Anak-anak sekolah penelaman tidak boleh terus belajar dalam bangunan daif. Penduduk daerah jauh tidak boleh menunggu 5 tahun untuk jalan tar. Jika, jika kabinet tidak ber, diubah, rakyat akan terus jadi mangsa. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, Sarawak memerlukan kabinet yang lebih besar, lebih seimbang, lebih fokus dan lebih dekat dengan rakyat. Dengan 99 adun, geografi seluas negara dan ekonomi yang sedang melonjak, Sarawak tidak boleh lagi menggunakan formula lama. Kita mesti memperkukuhkan kerjaan negeri. Ya, kita mesti memperkemaskan pentadbiran. Kita mesti memperluaskan kabinet secara strategik. Kena akhirnya Pembangunan yang adil bukanlah slogan tetapi amanah. Amanah kepada 2.7 juta rakyat dan dari bandar dan luar bandar hingga ke pedalaman paling jauh. Inilah masa untuk menstruktur semula Kabinet Sarawak. Bukan untuk kepentingan politik tapi untuk masa depan Sarawak yang lebih makmur, stabil dan seimbang. Sarawak forward, Sarawak equal Sarawak untuk semuanya maknanya Sarawak for rakyat Sarawak Sarawak for Sarawakian like share subscribe dan komen